Okay, hai korang. Mula ada soto ni, mula gaul garam kunyit dan juga sedikit tepung jagung. Semua nak goreng kan? Dan ini mula ada bawang Holland, serai dan cili api, bunga kobis dan kacang panjang dan juga Thai fish sauce. Gorengkan soto tu. Korang dah masak, kita pergi angkat. Ini yang bawang tadi. Ini kopi. Kita sanggah. Masukkan serai tipu. Sikitkan fish sauce. Ini optional ya, kalau tak nak letak pun tak apa. Tapi kalau letak ni sedap. Ini dah hampir masak. Masukkan sosong tadi. Ini kita gaulkan. Kita gaul sekejap je, ni dah siap dah. Okay korang, sotong goreng kunyit dah siap.